Baik, kita teruskan dengan perkembangan bola sepak. Pemburuan tiket ke Piala AFC 2022 di antara Kedah Darul Aman KDA FC dan Terengganu TFC masih rancak. KDA memiliki kelebihan satu perlawanan mempunyai peluang cerah untuk mengesahkan slot kesaingan peringkat benua itu selaku naib juara Liga Super. Namun mereka yang dikejutkan dengan kekalahan 2-1 kepada Kuala Lumpur City FC malam tadi. Pada aksi di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras itu, skuad The City Boys mendahului 2-0 hasil jaringan penalti pemain import Romel Morales pada minit ke-6 dan gol bekas penyerang kebangsaan Muhammad Safi Sali pada minit ke-26. Skuad Lang Merah berjaya merapatkan jurang menerusi penyerang import Cheche Kipre pada minit ke-34, namun masih belum cukup untuk mencalar rekod tanpa kalah skuad KL City dalam 11 aksi di gelanggang sendiri. Bagi jurulatih KDA FC, Aldi Syahrin Sahak, ketiadaan beberapa pemain tonggak termasuk Kepa Sherman dan Rabih Ataya nyata memberi kesan kepada kualiti permainan anak buahnya. But of course, if you ask me, yes, we miss them, but we are, you know, not going to give an excuse the loss because we miss them. Yeah, it's all about teamwork and it's a team to contribute tonight. I think that is a good achievement. If you don't lose, you can be lucky sometimes, but if you don't lose the whole season at home, means that you played well at home. So the only thing what we need to do is we need to improve our away from home performance. Keputusan itu menyaksikan KDA masih kekal di tangga kedua dengan 39 mata, manakala KL City di tangga keenam dengan 33 mata.